Udah. Udah, saya udah sedia ini. Saya udah sedia. Saya sudah sedia. Saya udah sedia. Ya sudah sedia. Sudah setia. Saya sudah sedia. Didu didu didi didap. Oh didu didu didi didap. Uyo, kapal kebang aki, petak-petak. Sama motor aki. Cuba tengok aki punya yang bawah. Apa tu? Motor. Motor aki. Itu warna-warni motor aki. Baiklah, hangol dari sini. Tengok. Macam mana? Tak payahlah, tak payahlah macam dah nak ni dah. Dah mission dah nak start lah. Jelah, hei, sekarang lah. Jelah, tujuin lah. Siapa Dorothy tu? Okey. Okey, kawan ada Dorothy ke? Tak. Tu ada Dorothy tu? Okey, tu join dia lah. Okey, ada kawan baru? Tak lama tak jumpa tak kawan baru. Bye-bye. Hey, Elo. I thought you might come back here. What with your buddy getting laid out? Okay. You're looking for some closure. Okay. Destabilizing the reef. Okay. Dah level 1 dah. 101. Let me run tactical for you. I've scoped the place out already. You want to stem the chaos? You'll have to take out the warden servitor. Things go crazy. Prison of Elders welcomes you. Press your ward. Please. Ni dah aku baru main sama kawan-kawan aku tu tak nampak orang jahat. It's running the whole facility on a subroutine it calls Challenge of the Elders. Ayo. Okay, buka ni. Hack. Buka hack. Ha, hack. Hei lah. Okay, dah hack belum? Dah. Belum lagi. Okay. Jangan buka sana nanti kena langgar dia ke tabi. Okay, jaga ke tabi nak lalu. Okay, naik atas. Long road ahead of you. We won't get this prison in order if you don't find that servitor. And put a bullet in it. Bye-bye. Incoming. Jaga ke. Si baik tak mati. Si baik tak kena langgau. Bye bye. Tak ada kawan baru. Vegan. Wih. Kejut. Kena langgau. Terima kasih kawan. Okay, kena lagi. Mana mu? Aku mati sama kawan dah tu. Jauhnya, tak tunggu pun. Tak tunggu pun. Abah tak tunggu. Mana ke? Abah tak tunggu. Yelah, belum sampai tak sama aku. Abah tunggu sini ya. Aku yang tembak. Lalu tak kita tembak sekarang. Yo. Mana ke? Kek mati ke? Tak. Jaga. Jangan kena langgar kita api. Nah, duduk kat bawah ni. Ikut abah ni. Dia lalu atas eh? Terang orang jahat. Bawah, abang kena langgar. Tolong. Mana? Allah aku. Akhir pun kena langgar. Tak. Wah. Kira-kira.
kemarin yang satu lagi tuh. Dan dia. Kawan-kawan lagi dah depan dah. Dia akhirnya teman dia satu. Dia teman dia. Dia Tata. Sampai, dia sampai atas dah. Satu. Woi, nyangkut Aki. Nyangkut. Wuih, terkejut. Ini benek je, dia dah hancur. Bawa kena kita api dah pula. Mama. Wuih, okay, jalan pun tak mati pun. Tidut, Mak. Terima kasih, kawan. Terima kasih, kawan. Kawan buat apa? Adik-adik. Alah, kita api pula. Aman. Oh. Yes. Oh, kawan. Kena lalu kita api. Important target, Guardian. Q. PQ. Wait. Besarnya robotnya. Mana? Besar tu, robot besar. Besar. Ini dapat diamond thing. Dah, jom. Akhir-akhir dapat diamond emas. Memang emas? Ah, okey, tak apa. Kejahatan kristal. Apa kristal? Jeta 2 kan ada kristal kan? Apa ada? Ada apa? Kristal apa? Dupa. Dupa. Dupa dah ada apa? Panang ke? Bye bye. Wih, dia lewat sini terata. Eh, wah betul-betul kena berbiru. Tak kena. Kena sikit. Ada power. Power. Wow. Bam-bam. Aki ada depan sama kawan Aki. Jom kawan. Jom kawan. Aki panggil kawan round macam one. Tu. Jom kawan. Macam tu eh. Kill them. Wih. Terkejut. Kill dah dulu. Tak kena. Ramainya orang jahat. Awas tak sempat nak teraga. Tak sempat nak apa? Telagakan diri. Telagakan diri? Tolong, ada api sini. Tolong saya mati. Sekejap. Tolong. Harap datang, sekejap. Saya tembak. Bring out dead. You are not. Mana? Round 2. Oh, 2. Alamak, dismantle mines. Or you die. Level 2 apa? Round 2 dia kata. Level 2. Oh, level 2. Abah jaga tu. Aku dia baca pada tu. Victory. Kamu hebat. Kau kapa. Tak boleh. Tak boleh nak ambil.
Oke, ambil. Ya, biar. You think it's a moon boss. Final. Ya, pakai power. Pakai power. Kabal. Dia pakai power ke? Uyo. Mati oh jahat. Langsung mati mah. Langsung mati mah. Langsung mati mah. Jadi orang jahat. Jadi orang jahat tu. Ah, itu. Hai Kal, Faizal Syoknya lagi anak main di tu ni. Assalamualaikum Eka, apa khabar? Tak perasan lah Eka masuk. Welcome to my screen Eka, thank you for a like. It calls to you, yes. Aduh. Eka nak join ke? To Airlock. Hah? Sihat bos, alhamdulillah sihat. Eka sihat. Apa akhir mati lah ni? Tinggi sangat akhir tujuh. Dah tak ada masuk dah. Nice move, Slick. You're not the first one they tried to catch with that. Last time didn't end so pretty. Ah, asal semua tadi masuk ni. Okay, jom. Bentuk sakitnya. Wih, seorang jahat kecil-kecil dulu. Eka, audio, Eka ada lagi tak? Audio okey tak? Audio mic ke apa ke? Ada bising-bising tak? Macam ada bising ni eh, apa dia? Kipas eh. Ada bising kipas tak? Musik dia terbit. Wah, dia lagi sini lah. Jangan terumpet. Kenapa dia? Senang je nak mati. Cepang je, cepang je nak mati. Senang je. Mati dah? Senang je nak mati. Senang je mati. Senang je nak mati. Senang je. Tapi macam lelah sikit. Ah, okay. Gapi lelah tu sebab dia tarik internet. Careful who you threaten. Aki yang tembak. Guna Aki yang tembak. Apa? Aki yang tembak. Hebat lah Aki. I thought this was a new golden age. Aki guna ni kan? Be kind to each other. Guna apa? Am I right? I'm sorry. Apa? Ya, okay, guna apa? Guna tu tadi, yang pusing-pusing dulu, yang boleh tembak tu, tu lah mati. Oh, pusing-pusing. Masya itu Allah. yang ada shield tu. Lag anak shield ni nampak lagi elok je. Elok sebab je. Sebab dia screen dia aku capture daripada team viewer. Masih so, ada. Screen ya. Aku ni... Sebab aku kira aku yang main kan. Macam komputer aku yang main. Okey lah kalau begitu. Bukan lag grafik. Masuk grafik tu. Tak cantik. Apa. Sabar. Dah. Apa benarnya? Benar lah bos ni. Bukan lag tapi grafik tak lawa ke macam mana? Abah, jom. Dah. Benarnya nalong bos ni. Yelah, kita nak dua kali lagi. Sekejap, kita check. Nak dua kali lagi. Nak dua lagi. Dah kita dah siap satu, kita nak kena buat tiga. Bukan lag grafik. Grafik macam mana tu? Grafik tak cantik ke? Kantul lah tu. Kantul apa? Aki tu ya, itu ni bosan lah nak pakai dia tu ni. Pakai apa? Aki pakai... pakai yang tu. Tapi Aki dah siap belum ni? Mission ni, mana tunjuk mission ni? Mana? Ni lah! Ni lah, hand cannon ni. Tak siap lagi. Ni lah. Aki kena pakai lagi hand cannon tu. Lepas tu yang ni pun nak kena pakai banyak. Banyak yang pakai apa tu? Pakai yang ada ais. Sekarang dua-dua okey dah? Okey. Dia kadang-kadang jadi lagi. Kadang-kadang okey. Dia ikut pada... Condition internet kat rumah aku.
Ni Villa tak join clan support fire team ke? Belum lagi. Untuk season ni belum lagi. Lagi pun tak. Oh kata apa, tak nak hardcore-hardcore sangat lah. Tak nak fire guna hot-hot fire team sangat. Ni just kadar just main-main je. Lumba apa? Lumba join. Haki sampai dulu. Abah tengok kawan ni ha. Dia impi-impi Abah tengok. Dah terlanggar Abah. Kurang hantar betul. Panau. Kakaknya jangan kasih kacau wakil. Mungkin season depan kau Eka. Mungkin season depan kau kita kata mood baru pulih ni. Selepas beli skin baru. Selepas ada beli skin baru ni yang kau nampak ni lah dalam ni. So lepas pakai skin baru ni baru ni bawa tak ada bokong itu. So maknanya suspek aku yang sebelum ni dia macam betul lah tu. So aku pakai 3 screen yang itu dulu. Yang monitor ketiga tu mesti yang lama. So fresh rate dia rendah. Rendah sangat lah yang lama punya. Yang model brand Samsung Singmaster lama gila 24 inci. Banyak. Okay, so sekarang ni bila aku dah tukar tu, so aku pakai yang baru ni okay lah, tak ada lah nak buat poly ke, nak crash ke apa ke. So aku run stream lag dulu, baru buka session ni okay lah, tak masalah. Macam dulu lah, kembali seperti normal macam dulu. Okay, asal dah ni. Asal tak guna labung, okey. Guna je labung. Cuba cari. Ada orang jahat banyak. Oh ya. Oh ya banyak. Banyak ni. Masuk guna pom. Boom. Bye bye. Tinggal rekod belakang tak apalah. Fallen raiding party ahead. Tunggu. Ah, lari. Ketembakan sangat kuat. Banyaknya kulit mata. Banyak mata. Ye, bawa akhir ni ha. Oi, tak kena-kena sini. Tak kena-kena. Panah-panah api ni kena-kena je. Oh, yang kecil-kecil kena. Dah mati dulu lah tu, ada orang tembak. Buat calibration. Tuja Renate position, clip, auto rifle. Aku tembak situ, kabel pecah tu. Ya, pecah, yap. Pecah tu. Pecah. Tembak dia. Tembaklah lagi, tembak. Umar nak tukar senjata. Aduh, mati pula. Mati? Tak, jangan mati. Mati dah. Bomi ni kan? Langkah orang ni. Langkah orang ni jahat betul lah. Ni agak orang ni hidup pun. Ada teman aku pakai power. Terkejut. Ngopo pula tu. Memang kasih ni. Apa ini? Ha? Apa ini? Ha? Sini. Jom. I don't like this. Sekejap. Tunggu kawan. Ha, ni dah. Akhir salah jalan. Pimot serang now. Thank you for watching. Thank you for like and thank you for share. Welcome to my stream. Run now, panggilan run now. Thank you Pimot for notify. Thank you for follow. Selama 547 hari. Sudah lama ni. Siapa lah Pimot ni? Pimot run now.
Mana ya? Sesat lah. Abah dah sesat. Abah dah tak ada, tak sesat. Abah ada kat belakang kaki ni. Ha. Dah okay, jangan layan tu. Jom masuk dalam ni dulu. Okay, main-main masuk kat sini. Jangan lawan kat situ, kat dalam ni lawan. Main, okay. Okay, sini, okay. Sini. Ah, oh, naik motor juga. Tak payah naik motor, jangan kaki je. Aki yang depan. Okey lah, Aki nak duduk depan, okey. Mana kawan Aki? Oh ni ha, duduk sebelah Abah. Aki duduk sebelah Abah. Eh, cepat tunggu. Eh, dia hilang pula. Dia hilang, mana, mana? Oh, sini. Oh! Tak cuba cari. Tak cuba cari jalan. Oh, sini. Sini. Ha, kena hack dulu. Kena hack. Dia hack dulu. Witch Queen memang nak habis season dah kah? Berbala ke kalau beli DLC Witch Queen kah? Witch Queen lama lagi. Season je lah. Witch Queen. Kalau nak tengok Witch Queen. Kalau tengok yang ini, Witch Queen ni dia ada 1, 2, 3, 4 season lagi Witch Queen. So kalau nak beli sekarang pun rasa berbaloi juga, lama lagi. So kalau bertukar ni, sekarang ni season Out of Horizon kan, next season tak tahu ni. So orang kata apa, mission-mission yang Witch Queen tu mesti ada lagi. So untuk ni expansion Witch Queen ni dia ada 4 season. So nak beli sekarang pun rasa macam tak terlambat lah. Tak terlambat eh Kal, beli je. Lain lah kalau macam nak beli season of the Horizon tu, ah itu dah lambat lah kot. Beberapa minggu lagi tinggal. Mission-mission ni tak terlambat lah. Tapi mungkin kalau macam, Ada apa ni? Senjata season tu, mesti dapat lah. Sebab dia nak ada diskon di RTC dalam ni. Uish, serious lah, beli. Tak sampai 100 pun, beli. Beli ya Kal. Jangan dah beli. Nak beli server Steam. Murah tu, murah kalau RM eh. Murah tu. Jangan duduk dalam tu. Aku nak bawa dia lah. Okey. Ada tadi dulu dari ada tiu taruh saya di gudang. Mati je. Dapat main ke tak ada tengah-tengah semua strategi ni, kena pulang story lagi. Tak apa, benda tu lambat lagi nak habis. Lemah dah dulu.
Gil jap. Ini. Gil jap. Okay, green net sudah. Di sini jap. Buka senjata. Kanan, jangan duduk depan pun tu. Aku yang tembak tumbuh. Haa? Aku yang tembak. Aku yang tembak bula-bula mata warna hijau tu. Tembak dia. Hah? Wih, banyaknya. Tak perasan aku. Wah. Keping-keping. Orang jahat hantu. Tapi keping. Inilah lagi teko ni. Keping-keping. Apa? Mana? Dah? Dah habis dah? Dah habis dah. Mantap lah kawan Akhir. Kawan Akhir guna super. Kawan Akhir guna super. Oi. Wah, pergi tembak aku. Ayang. Ayang. Kenapa nama dia Akhir? Tak tahu. Aku tak tahu. Bahasa Cina. Akhir tak tahu eh? Tak pandai baca. Bahasa Cina. Cuba sebut Cina dia. Nama Cina dia macam mana? Kata Cina Malaysia. Caca Cina Malaysia. Jom tengok dia. Yang ada kunya. Nak. Mana? Jom tengok yang ada kunya. Yang dia punya. Tengok lah. Tengok. Ush. Gila lah. Warna orang. Gila je. Dia pakai pistol aerostik lah. Pakai pistol aerostik yang Aki ada kan? Sini lagi. Kesian dia. Kesian. Dah. Kesian. Oi, dah habis dah ni. Kita nak satu lagi. Okey, last. Kita nak satu lagi. Ni last. Apa tu yang teman yang ni? Yang mana? Ni. Oh, yo. Akin nak main yang tu. Yo, main ni, main raid. Main VOG. Mantap lah. Bisa-bisa lah, okay. Takut Asya abah. Ni, macam ada orang jahat jam gambar hantu. Macam gambar hantu. Eh, gambar hantu. Sama-sama ada kursi baru abah. Sama-sama ada kursi baru. Siapa? Akin dengan abah. Yang lama tu ada tak belakang? Yang lama dekat belakang. Yo. Welcome to Nessus. This planet is called Nix. The red mage is sitting here. Tinggal abah. Fail safe. Are you online? Bah. Laju tak itu? Laju. Tu nama kawan Akhir seorang lagi apa dia? Pajama. Pajama Warrior. Nama kat belakang. Pajama Indonesia. Kat belakang. Kat Indonesia. Sahabat Akhir pun Akhir pernah main bola Indonesia lawan Indonesia. Indonesia. Allah mati abang. Tolong. Aku yang tolong apa? Aku yang tolong mati Akhir. Aku pun yang tolong. Kau aku pun tolong juga. Okey. Okey. Eh, mana? Kita buka lagi. Dah buka dah. Jom. Oi. Wah! Mana? Akhir jatuh ke? Tak payah pakai ni lah, tak payah pakai motor.
Jalan kaki ke? Kaki ikut apa buat apa? Tak dah, kita jalan jalan kaki je. Lompat-lompat. Abang cuba baca. Baca apa? Akim Zikri M.A.K. Wait, it's disgusting so far. Akim terlajak motor tanpa jatuh. Apa Akim baca tu? Tak faham lah. Bahasa apa tu? Halo Akim. Akim raja sangat. Lepas tu terlajak tanpa jatuh. Terlajak tanpa jatuh? Sampai jatuh. Cepat kawan. Siap. Mati je ni. Mana tangan kau tu? Aje je. Wish. Kau boleh motor. Tak boleh. Jap. Akhir tak boleh motor. Jangan yang lain. Ha? Kenapa? Akhir jatuh lagi ke? Mana Akhir? Mana? Oh ni, jom. Abah backup Akhir kat belakang. Tingginya Akhir lompat, Akhir mati kan? Tinggal abah. Alah, tinggal abah pula. Siang abah. Sebab. I think they're trying to contain the Red Legion. They have bigger problems. Mainly humankind. Cepat, Akhir. Akhir ada wajah tu. Jangan duduk sana. Abang tolong. Okey lah. Cepat bunuh dia, Akhir. Oh, bantak lah, Akhir. Ada sniper, Akhir. Mana, Akhir? Akhir? Mananya? Mana, Akhir? Akhir! Cepat, abang kena serang ni. Tinggal abang! Mana? Abang tinggal bagi jauh. Eh, apa ni? Jauh dah. Allah, siang abah. Kena tinggal. Abang kena tembak kat belakang. Siang abah. Tak perasan lelaki dia ada. Sikit lagi aku nak mati. Abah datang. Kurang aja dia bunuh anak abah. Abah datang. Uish, oh lama kawan Akhir selamatkan Akhir. Mantaplah kawan Akhir tu. Apa nama kawan Akhir tu? Baik. Jangan lompat tinggi sangat Akhir, nanti mati. Akhir pijak tak perut dia, kesian. Akhir pijak ke perut dia. Dahsyatnya. Dahsyat Akhir. Macam ten lah contoh. Macam Giftonic. Tapi ada yang di mana? Yang dah bawah. Naik motor cepat. Buka motor. Buset. Akhir buat apa? Akhir lalu bawah. Mana dah lalu sini jom. Lalu sini. Akhir buat apa lalu kat bawah? Motor jatuh sendiri. Motor jatuh dengan sendiri. Aduh! Akhir terlanggar sama orang kaya. Aku tumbuh teruk. Aduh, kesiannya. Aduh. Tak elah. Mana Akhir? Tak elah. Ha? Akhir dah pergi mana? Tak elah, sini je. Oh, situ je. Abang tak nampak? Ni ada orang jahat ni, bunuh lah. Sebab nanti dapat barang. Kuat lah.
you know, Kate got stuck stealing from the Vex. Why didn't that happen to the Red Legion? Calculating Red Legion similarity to the K6, 0.0001%. I'm big! Kate's dumb. Red. You are both depressing and yes. unhelpful. Yes! Yeah, hayo! Hayo! We why not him? Mission complete lagi. Mantap. Buset banyaknya. Okay. Kita buka dah. Okay. Mantap. Kita buka dah switch. Laju sangat. Okay. Teman, sudah lah kawan. Ya, aku tak sendiri. Bapak tu dia tengah sendiri. Ajak-ajak kaya pun. Ajak pun, kita letup kan? Letup, ada bunga api. Pecik. Bapak kena tarik bintang ke? Tak, kena ni ada anjing kejabat. Mana? Ya. Sian. Tak kena pula. Aku bantu kalau let's hope this thing launches in the right direction. Or it's going to be a short trip. Nah, Umi suruh balik dah. Umi suruh balik dah. Umi suruh tutup dah ke? Ada 5 lagi. Last lah ni, last. Batu main yang teruk AI. Yang warna merah tu nak. Warna merah? Apa tu? Nama yang dua orang. Yang dua orang? Mana ada? Dah hari kita belum main dua orang. Adik-adik ni baru dua orang. Adik baru jawab sama Kezara. Kezara mana ada? Kezara dah lama dah tak main. Gaji. Alah, gaji lah. Tak apalah, akhir gak dulu. Nanti abah kerja belakang. Nanti abah ada buat tu. Nanti kita main yang terakhir. Yang terakhir. Main apa? Ya, yang warna merah. Yang warna merah. Nah. Main apa tu? Yang dua orang. Ayo. Wah, kita sampai dah. Nak mati sikit lagi. Dah. Ya, habis dia belum mati. Dia belum mati apa? Ada kata tau. Hati-hati aku bawa itu. Ya, dia mati lagi. Ya, hati-hati buat paling kuat. Okey, yang paling kuat.
Okay, tembak balik kuat sampai dari. Well done. Okay. Fail safe. Akan langsung dia tembak. Akan langsung tembak. Okay, jom kita pergi tahu tak. Kita main game yang had the Red Legion achieve their goal? Aku abah kaki jadi leader. Nama game mana? Game apa? Game ni. Yang tadi lah aku kunjuk ni. Yang tu? Nama kat situ? Belum lagi kan? Belum. Tapi susah kat situ aku nak main ke? Ambil yang bawah lah. Yang bawah tu. Yang property. Bawah tu. Boleh? Boleh lah. Okay, kejap. Kita beritahu dulu. Tak apa. Ya, okey nak cakap sama Umi. Cakap sama Umi. Dah pukul 11 dah ni. Okey nak tidur pula. Abah nak pergi kencing jap. No. No. Hello. Mana ke? Aki akan keluar. Kenapa Aki pakai keluar tepi depan kamera? Tak malu lah. Aku pakai kamera, pakai keluar depan kamera ke? Mana apa? Dengar. Jom. Nampak tak kamera apa? Nampak dah. Aku pakai keluar depan kamera ke? Aku nanti orang lain nampak macam mana? Tak malu. Akhir lah, apalah akhir ni. Kelakar lah akhir ni. Sekejap, abang nak jumpa dengan nenek. Let's see what we can do. Special. Betul special. Nenek. Do come back soon, Guardian. Selesai. Dah selesai apa? Ni. Berempat. Berempat tu. Ambil. I was just belum dah. Dah naik level pula. Naik level lagi. Mantap.
102 pula. 102 mantap. Oh, tengok. 102 mantap sekali. Tak. Haji 101. Haji 101. Haji 01 atau betul? 102 dah. Aku tambah 1 2 2 kali 2 4 4 kali 4 8. 8 kali 4 8 24 44 44 44 apa 44 pula 44 40 kali 4 4 3 tambah 3 tambah 3 6 6 kali 6 7 7 kali 7 8 8 kali 8 10 10 kali 10 12 2 lagi belas. Apa tu belas? Ayo, nanti cikgu tengok. Akhir tak tahu baca sipir, tak tahu. Maria, Carlos, help me through this. Saja je, Naja. Saja je. Apalah apa ni? Jom. I never thought I'd dah. Jom ambil barang. Ambil barang kat mana? Yelah, ambil barang apa? Ambil barang apa? Ambil barang apa kat mana? Tak nenek-nenek tu dah ambil. Dah ambil lah. Jom. Barang aku jadi kilo. Sekejap. Okay, okay. Setting dulu. Setting. Setting. Sekejap, sabar, 50. Tujuh tali, 7, 8. Lapan. Musmin dan cap ni dan sabar sampai ke jurang. Kejap lah sabar nak setting jap. Okay, nak akhir-akhir nak dorong ni. Dorong apa? Sampai tak gelongso. Dekat gelongso. Akhir-akhir baling tak. Dah, okay, jadi leader. Okay, pergilah nak pergi mana pun. Okay, dah jadi leader dah. Okay, nak pergi mana? Sini dah. Ada kata tan yang bawah ni. Mana? Tak. Ni. Sekejap, mana? Hati kan yang bawah ni. Pergilah. Tu ting tung ting tung tang tung tang tung. Go. Keluar terbalik tak? Ba, abang punya dah mulai. Light or dark, nothing changes. Light everything dies. Okay, mai sini.
Gak banyak sini. Ya, tunggu lagi. Ini banyak atas nih. Menaki. Menaki. Dah. Kita masuk ke? Lah, apa su? Ya, lah, masuk. Ya, masuk lagi. Apa baru nak suruh Aki ambil barang. Nak cari barang. Mana? Kat sini ada tak? Kat situ. Ha. Ini. Kita ambil lah ke? Kat situ lah, kat sini. Ini. Ha, kat sini. Datang kat abang ni. Ada tak? Ada barang tak? Ok, dah ambil eh. Dah ambil kot. Dah ambil lah. Jom. Dah ambil lah. Dah ambil lah waktu tadi. Ada Akim main sini. Ikut abang main sini. Ikut abang. Akim di kat sini. Di kat sini. Ok, tembak. Di atas. Di tembak. Ok, patah. Sekejap Akim. Duduk sini. Tembak orang ni. Aku ambil ada one. Tinggal ada satu lagi apa? Ada apa ambil? Ya boleh. Boleh abang ambil. Apa abang ambil? Okey, dah jom. Jom. Ikut akhir. Situ. Tembak. Okey, dah. Jom masuk sini. Cepat. Orang jahat tu ikut. Kita ambil tu. Sama ni putih tu. Nak. Ni. Apa lembak ni? Sini. Okey. Sini cepat. Ni. Ambil. Okey dah sini. Ikut apa? Pak, lembak. Ni. Sini. Tak ada pak. Okey, pandai. Warna hitam pula. Hitam. Ni lah. Warna putih kan? Ambil. Tuan hitam, sini jap. Gini. Okey, ambil. Okey, sini. Cepat. Dah lau dah, siapa? Dah buka. Ya, tunggu aki. Sini. Tubuh je. Gila itu atas. Tunggu aki apa? Meh, sini. Meh, naik motor je. Ni tepat bus je. Jom. Ke apa? Ya, je. Aki lompat. Uish.
Tengok ni Akhil tadi. Terlajak, terlajak. Okay, nampak nampak barang tak sini? Berhenti. Datang ke Abah. Ada barang tak? Tak ada. Pusing, pusing. Pusing. Tengok keliling, keliling. Tak ada. Dah ambil dah kot. Dah ambil dah kot. Sini, sini. Sini, sini, sini. Tak ada. Okey, Akhil dah ambil aku. Jom, naik motor. Ya, Akhil tak ambil. Apa pernah ambil? Apa pernah main Akhil punya? Hanya, mana ni pernah ambil lah tu. Eh, salah. Telajak, telajak, telajak. Sini. Ke atas, ke atas. Oi, yang angkut Akhil. Ada suatu warna pink. Ada suatu warna pink? Tak ada apa tu. Ada Akhil-Akhil nampak cahaya. Ah, tolong! Boleh ah. Lompat tak? Boleh lompat tak? Lompat kat sini dulu. Ah, lepas situ. Okey. Okey, nampak atas. Okey, kejap. Tunggu apa? Main sini, sini kau apa? Ya, sini ada barang tak? Kat bawah, kat bawah, kat bawah. Tak ada, pusing depan lagi. Belakang kanan, kanan, pusing kanan. Pusing kanan, pusing kanan, pusing pusing belakang. Sekejap. Okay, tak ada, tak ada. Dah, Abah dah ambil. Oh. Okay, jom. Yeay, sampai. Sip, baik, sampai. Wah? Okay. Abah pun sampai. Oh lah, okay, dah tu dah. Selamat ke Abah. Mana ke? Okay. Ya, aku makin lah. Kejap, Abah selamat ke Abah dulu. Lepas tu, Abah mati dah. Abah tu, Aki yang mati. Kejap, nanti Abah selamat ke Aki. Kita tanduk ibu. Abah tembak-tembakkan orang jahat dulu. Selamat. Abah tu capak ke? Abah capak jauh. Iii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 i
Sayur.
Iba. Ya, aku nating may aba kung yaya. Nating may aba. Ba. Agak nating may aba je. Tengah aba lah. Akhir kata nak mayan. Ya, nalau din tu. Tu nak nampak tak itu tengah mati. Baguno jubong apa? Baguno jubong apa? Tapi ya dari. Baguno jubong. Harga sini. Orang ni
Okay, nak main lagi kan? Susah tu. No loading. Apa loading? Apa loading? Busi. Siap dia. Dia akan pusing. Pusing. Pusing dulu. Aku pusing ni. Dah. Sama. Kena tip, ada. Wah, hai.
tembak. Kalau tak berapa tembak nanti hilang barangnya. Hey, dia balik. Kena nanti nanti. Lalu tak agak kuat berdiri. Lalu tak bas orang. Mana ada sesat. Itu apa nanti abah ada buat letak tidur dalam bukit. Abah tadi aku buku every what offices one offices safe with this yellow macam tu. Hitam putih. Oh. Itu. Tak. Kaki yang putih. Wih. Alamak, abah.
Abah nak jatuh. Sangkut. Ya. Alamak, abah mati. Alamak, keyboard mati. Aduh, ulang balik lah. Dah, okay dah. Buka kod 12 dah penat dah. Jom sama besok lah. Okay, yalah. Boleh. Okay. Yelah. Nanti abah nak install game baru. Kejap. Okay, keluar dulu. Nanti abah tutup je lah. Okay, keluar dulu ni. Keluar game. Okay, lepas dulu, lepas dulu. Lepas. Lepas dulu eh. Abang nak try install game baru. Jangan tutup lagi. Nak install game baru tu baru. Game nombor 3 pula ke? Game nombor 3? Mana ada game nombor 3? Adalah. Mana ni? Sama-sama ke? Ada video. PPF pun ada. Ada tak Arita Kutu ada ya Arati tangkutnya. Akhirnya ni Akhirnya ni lagu apa tu? Naruto. Aku tengok cerita Naruto. Sharingan. Sharingan lah. Sharingan apa? Sharingan Naruto. Sharingan, bukan Sharingan. Sharingan tu ada tak game tadi? Ada tak game tadi? Kita boleh main kat dalam. Kata mesin, thank you for watching. Thank you for like. Apa bawa video lagi ke? Bawa video lagi. Alamak. Kursi Cucunya comelnya kan? Apa yang comel? Apa yang comel? Anak cewek tadi tu. Anak cewek mana? Tu. Mana? Itu. Tu. Comel. Si comel sangat. Comel sangat. Ada itu kecil tu. Hati untuk peserta hita rita. Peserta habis akhir-akhir belum pernah tengok game tengok tak Naruto lagi. Tak Naruto lagi, tak tengok lagi. Dia boleh tengok kat sini je. Dia tengok kat sini je. Peserta hita rita. Esok abah balik ke? Tak lah. Esok dua lagi. Satu ke? Esok bawa abah balik. Biasa hari apa? Hari Selasa. Hari Selasa sama hari Jumaat ke? Selasa pula hari Jumaat. Silap. Insta. Berapa lama ni nak kena tunggu? Lama lagi lah. Okay, boleh lah tidur dulu. Nanti yang ni, yang game nanti komputer ni abah ni. Abah shutdown. Boleh? Boleh tak? Boleh, nanti dia je keluar balik. Tak apa, nanti abah shutdown. Okay, pergilah tidur dulu. Okay, bye-bye. Nanti akhir tutup pintu. Komputer jangan tutup lagi tau. Boleh. Bye-bye. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Okay.